Sebab apa batuk tak baik-baik walaupun dah makan macam-macam ubat? Sebenarnya disebabkan oleh 4 kuman ni. Nak tahu, save dan share ilmu ni. Yang pertama, Klebsiella yang menyebabkan batuk berkahak. Yang kedua, Mycobacterium tuberculosis yang menyebabkan batuk kering. Yang ketiga, Pseudomonas boleh menyebabkan pesakit batuk, semput dan sesak nafas. Yang keempat, E. coli dan Streptococcus yang menyebabkan gangguan di bahagian saluran pernafasan. Nak tahu cara sembuhkan batuk yang tak hilang-hilang ni? Komen nak dan tengok video seterusnya.